A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Rabbi shrah sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Sekali lagi kita panjatkan kesyukuran setinggi-tingginya kehadrat Ilahi atas limpah kurnia kasih sayang dan cinta Allah kepada kita yang tidak pernah putus, tidak pernah berhenti, dan akhirnya kita dapat merasa nikmatnya hikmah-hikmah yang dibekalkan kepada Allah kepada kita, insya-Allah. Jadi sekali lagi, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Diucapkan kepada semua penonton Tazkirah Dewan Dakwah yang sudah berlangsung begitu lama. Mudah-mudahan segala yang diberikan ini akan menjadi sebahagian daripada perawat, sebahagian daripada penyembuh, sebahagian daripada penawar, sebahagian daripada panduan untuk kita sama-sama merasa betapa besarnya nikmat Allah ke atas bumi Allah, ke atas hamba Allah, dan akhirnya kita masih dipilih untuk berada di bulan terbaik ini. Mudah-mudahan bulan terbaik ini mengubah kita menjadi orang yang paling baik di mata Allah, baik di mata manusia, dan baik di mata semua makhluk di dunia ini, insya-Allah. Amin amin ya rabbal alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan dengan berkat salawat yang kita sampaikan kepada Rasulullah akan menjadi sebahagian daripada pengikat untuk kita merasa betapa indahnya menjadi pengikut Rasulullah, betapa mahalnya harga sebuah kehidupan yang memiliki setara sebagai seorang pengikut Rasulullah. Tidak ada lagi yang terbaik, tidak ada yang termaaf, tidak ada lagi yang termahal, tidak ada lagi yang terbesar selain daripada status menjadi hamba Allah dan pengikut Rasulullah. Yang kadang-kadang kita tidak merasakan ini sebagai penting, ya Allah. Maka hari ini dengan rezeki, dengan kesempatan, dengan cinta kasih sayang Allah, Umi dibenarkan untuk pulang 2 hari yang lalu setelah dirawat 10 hari, 12 hari di Hospital Sungai Buloh kerana disentuh Allah dengan kita kata positif COVID yang kita tak tahu dari mana puncanya. Ya, dari mana datangnya, bagaimana datangnya, dan bagaimana masuknya ke dan sebagainya. Kita tidak tahu satu pun. Walaupun kita pakai SOP, walaupun kita pakai semua yang kita jaga semua. Tetapi Allah kata ini paling besar. Ini yang Umi merasakan harus dikongsi sebesar-besarnya kepada semua jemaah. Pada semua penonton bahawa kita kata COVID adalah satu daripada hadiah. Jangan kata COVID adalah satu daripada bala, tapi satu daripada hadiah dari Allah untuk hambanya, untuk hadiah dari hamba, untuk hambanya. Siapa tak kira dia sama ada dia beriman atau tidak beriman. Kami sudah menyaksikan yang beriman, yang tidak beriman disentuh serentak, disentuh bersama dengan cara-cara yang berbeza. Ada yang disentuh dalam keadaan sehat, ada yang disentuh dalam keadaan sakit, ada yang disentuh dalam keadaan biasa. Ada yang disentuh tanpa tanda, ada yang disentuh ada tanda. Ada yang disentuh dalam keadaan yang lebih mudah, ada yang disentuh dalam keadaan lebih sulit. Ada yang sampai ke ICU dan ada yang berangkat berjumpa Allah. Ini di antara sentuhan-sentuhan. Sebab itu kita kata sekali lagi, Umi memohon, Umi ingin kongsikan pengalaman yang sangat mahal Allah bekalkan kepada Umi untuk sekurang-kurangnya menjadi sebahagian daripada lidah penyampai kepada semua yang lain-lain bahawa COVID adalah milik semua. Semua orang boleh kena. Semua orang boleh kena, hanya tunggu gelirat, tunggu aturan dari Allah. Kita tak boleh atur apa yang sepatutnya, kita ikut pemerintah. Tapi paling besar adalah SOP dari Allah. Ini kekuatan yang Umi dapat rasakan. Betapa pun kuatnya ubat-ubat yang dibekalkan, betapa pun cekapnya rawatan yang dibekalkan, betapa pun canggihnya kemudahan-kemudahan yang disediakan untuk membantu kita. Tapi takdir Allah menentukan ada yang dapat selamat, walaupun ada yang memang dapat diselamatkan. Umi diizinkan Allah dalam keadaan yang sangat bernasib baik kerana Umi baru dapat. Bila masa buat swab, baru dapat dalam masa 2 hari gitu. Jadi Umi masih berada dalam keadaan yang sangat sihat, sangat kuat. Masih boleh makan, boleh jalan, boleh tidur, boleh solat, boleh tarawih walaupun di ward. Ini merupakan satu nikmat terbesar. Walaupun di umur 60-an ke atas adalah umur risiko, umur yang kebanyakannya kalau sampai ICU, kebanyakannya tak dapat diselamatkan.
Tapi syukur Umi masuk dalam keadaan masuk ward daripada Hospital Salam terus pindah ke Umi buat swab di Hospital Salam disebabkan sakit gastrik. Bukan sebab COVID, bukan sebab apa-apa. Tapi oleh kerana sudah berada di zon hospital, maka semua pesakit diminta untuk buat swab. Dan didapati. Walaupun Umi hanya sakit perut ketika itu. Bukan ada tanda-tanda COVID yang selalu disebut sesama, batuk, demam, panas ke apa ke bendanya. Umi hanya sakit perut. Ini Umi nak beritahu. Artinya bukan tanda itu sama. Tanda yang kita kata, sebab itu buat swab tu penting. Buat swab tu penting sangat. Sebab kadang-kadang tapi umur-umur kita lah, umur Umi bukan umur Umi buat swab tu penting untuk dapat tahu. Supaya bila kita cepat dapat tahu, kita cepat dapat rawatan. Jangan tunggu sampai kita demam 2-3 hari, sampai batuk 2-3 hari. Kerana dia punya serangan itu boleh jadi tahap 1, tahap 2, tahap 3, tahap 4. Tahap 1 masih sihat, tahap 2 masih boleh makan, tahap 3 dah tak boleh makan, tahap 4 dah masuk ICU. Maka sekali lagi, mari kita sama-sama. Apa yang mampu kongsikan ini, pengalaman macam mana Allah sentuh kita. Macam mana Allah sentuh tanpa kita tahu, tanpa kita nampak. Bila ditanya dapat dari mana, kita tak boleh jawab. Rasa macam mana kita tak boleh cerita. Yang tahu disebabkan oleh swab dia. Semua masih dalam keadaan baik. Semua dalam keadaan biasa. Umi tak dihilang selera, Umi tak diletih, Umi tak ada demam ada sikit. Kemudian, tapi paling utama ialah darah. Yang dapat tahu yang kata Umi COVID adalah sebabkan darah. Maka pemeriksaan darah itu sangat penting. Pemeriksaan darah itu sangat penting. Dan setelah diperiksa, setelah dapat diketahui bila dia dah kata ada COVID, maka fight lah. Maka berperanglah dengan jiwa, berperanglah dengan perasaan, berperanglah dengan persekitaran, berperanglah dengan fizikal, berperanglah dengan perasaan-perasaan. Jangan ada takut. Jangan ada takut kerana kita sudah dipilih Allah. Apa yang kita dapat rasa ini memang pilihan Allah. Pilihan Allah nak bagi Umi rasa bagaimana Allah sentuh kita. Tanpa kita tahu, tanpa kita sedar, tanpa kita bersedia. Maka langkah pertama balik serahkan diri kepada Allah. Langkah pertama serah diri kepada Allah. Redha dengan apa yang Allah bagi. Kalau kita sampai redha, kita dapat terima. Kita mudah dirawat. Kita tak ada ragu-ragu, kita tak ada bimbang. Dan akhirnya kalau kita ditakdirkan mati, sebab itu redha ujungnya kematian. Kalau aku mati dalam wabak ini, aku mati syahid. Kalau aku mati kali ini, aku mohon diampun kerana aku dalam keadaan sakit. Kalau aku mati ketika ini, aku mohon Allah angkat semua dosa. Kalau aku mati keadaan ini, aku redha meninggalkan dunia ini. Atas izinnya Allah. Maka dengan semangat itu, dengan kekuatan itu, kita terus dapat kekuatan untuk terus berzikir kepada Allah, untuk terus belajar kepada Allah, untuk terus beribadah kepada Allah. Umi diizinkan dapat buat yang agak besar sikit. Yang dapat kemudahan untuk bersolat, berzikir, untuk baca Quran, untuk ngaji. Maka di samping ubat, sebatang banyak ubatnya. Ubat yang dibekalkan hanyalah di waktu pagi. Injection, ada yang ubat makan, ada yang ubat injection. Adalah 2-3 jenis tadi. Selepas itu kita dibiarkan sendirian. Dengan pemerhatian yang sangat rapi. Sama ada dari segi pernafasan. Dari segi oksigen, dari segi gula, dari segi tekanan darah, dan dari segi darah. Darah diambil 2 kali. Darah kita diambil 2 kali. 1 pagi, 1 malam. Untuk disemak bagaimana progresnya.
setelah makan ubat dan sebagainya. Jadi, minta maaf banyak. Jadi monitor dari segi darah itu sangat penting. Maka apa yang kita patut lakukan setelah kita ambil semua ubat yang dibekalkan? Setelah kita reda menerima sakit yang Allah bekalkan itu, maka tidak lain dan tidak bukan, minta maaf banyak, tak lain dan tidak bukan ialah kita jaga kesihatan. Apapun makanan yang dibekalkan, apapun suplemen yang kita ada, apapun ubat-ubat lain yang ubat-ubat sokongan yang kita ada bawa. Bawa semua suplemen, semua ubat-ubat bantuan untuk menguatkan fizikal. Ubat imunisasi, ubat segala ubat, vitamin C, ubat, semua suplemen. Kalau pernah ambil suplemen kurma lah, apalah, tu madu ke apa ke, bawa makan. Makan, dan kalau gambaran kita di hospital, kita tak lalu makan. Jangan ikut tak lalu makan. Apa yang dibekal masuk ke dalam kepala kita, apa saja makanan yang dibekalkan dalam hospital itu adalah untuk kebaikan kita. Ini rezeki dari Allah, tak boleh buang, tak boleh membazir. Walaupun dari pertama itu memang Umi tak lalu makan. Tapi itu pun menyesalkan dia tak makan. Hari kedua Umi terus makan. Tidak kira dia selera ke tak selera ke. Lalu ke tak lalu, tetap ya Allah, ini rezekimu ya Allah. Ini rezekimu ya Allah, bagi dia baik untuk aku ya Allah. Akhirnya Allah bekalkan selera makan dengan baik. Makan makanan yang semua makanan yang dibekalkan, minum air sebanyak yang boleh. Biarlah pergi tandas banyak kali pun tak apa. Kerana dalam darah kita nak cairkan darah untuk masukkan banyak air dalam air kosong, air mineral ke air apa tak kira lah. Kalau kurang minum, darah lambat proses. Kalau kurang minum, kita demam. Kalau kurang minum, kita batuk. Kalau kurang minum, kita susah nak tidur. Kalau kurang minum, kita penat. Kita cepat letih. Oleh itu, makan dan minum merupakan sumber paling besar. Sumber paling besar untuk kita bangun balik. Bila kita kata kita pada physical fitness tu kuat, maka seluruh proses perubatan akan dapat berjalan dengan baik. Kita tak muntah, kita tak banyak gangguan. Jadi semua badan, semua rawatan-rawatan itu diterima oleh tubuh kita dengan baik. Itu dari segi fizikal. Kita juga buatlah sikit gerakan-gerakan supaya kita tak lesu sangat. Jangan ikutlah sangat nak tidur. Kerana ini juga sarafnya jadi lambat. Antibody kita akan lambat bergerak. Dan imunisasi lambat bergerak. Ini sebab itu kena ada ilmu. Bacalah sikit tentang COVID, bacalah sikit tentang imunisasi. Bacalah sikit bagaimana nak merawat orang-orang ketika berada dalam keadaan COVID. Tidurnya macam mana, rehatnya macam mana, exercise macam mana, pemikirannya macam mana, bacaannya macam mana, solatnya macam mana. Kerana semua ini akan bergabung menjadi kita kuat. Akan bergabung menjadi kita rasa kita sedang dirawat Allah. Jadi tidur kena cukup, makan kena cukup. Jangan ikut selera, jangan jaga selera sangat. Makan je apa yang ada. Telan saja ubat yang dibagi, makan juga suplemen-suplemen yang dibawa. Dan tenangkan otak, sebab itu mengaji banyak, bawa juga lah Quran. Kalau ataupun tak baca Quran, zikirlah sebanyak-banyaknya. Kerana zikir itu memberi ketenangan. Ketenangan itu memudahkan proses rawatan. Ketenangan memudahkan proses rawatan. Jangan susah hati pasal rumah, pasal anak, pasal apa-apa, jangan. Kosongkan minda anda untuk Allah saja. Kosongkan diri anda untuk Allah, kerana ketika itu hanya kita dengan Allah. Doktor ada rawat, tapi Allah yang perawat utama. Maka sekali lagi pada Umi, Umi ingatkan pada semua yang
sedang berada dalam keadaan yang sihat. Tolong bangun kekuatan. Kaitkan diri dengan Allah. Jangan hanya bergantung pada SOP. Jangan hanya bergantung kata duduk rumah sihat. Jangan hanya bergantung kepada aku sihat, tak ada apa-apa. Kalau tidak ada hubungan dengan Allah, kita tak cukup kuat. Kita mudah goyah, kita mudah ragu-ragu, kita mudah bimbang. Kita mudah marah. Jangan nak jaga sekali ialah emosi. Apa pun terjadi, jangan marah. Jangan risau, jangan bimbang. Jangan terlalu memikirkan ke depan. Aku nak jadi apa, macam mana, ya Allah. Jangan jadi ke belakang, aku buat apa, ya apa salah aku, ya Allah. Iaitu dari segi psikologinya dua saja. Tolong jangan menyesal. Tolong jangan sedih dengan apa yang sudah berlaku. Tolong jangan sedih dengan apa yang sudah berlaku. Artinya jangan bawa pengalaman lalu, bawa ke depan. Bawa ke sini. Kita bawa pengalaman sekarang, now. Bukan pengalaman masa lalu. Apa pun yang sudah terjadi, kerana dia akan menimbulkan penyesalan-penyesalan yang tidak berkesudahan. Jangan kata kau pergi sana, kau tak pergi sini, mesti tak kena. Kalau itu mesti tak gini, tak boleh. Jangan bawa yang semalam, bawa ke hari ini. Belajar berfikir present hari ini. Dan pertama tadi kita kata, kalau kita memikirkan yang lalu, kita pasti sedih. Jadi elak sedih. Okay, yang kedua, kita kata ada dua je. Kalau kita memikirkan ke depan banyak sangat, kita akan jumpa namanya bimbang. Pertama sedih, menyesal, tapi yang kedua bimbang. Kita bimbang apa ke depan. Sedangkan di depan ada Allah. Petanya sudah siap. Jadual hidup kita dah ada. Kita hanya meneliti saja lagi. Maka sebagai orang mukmin, kita tak perlu bimbang apa yang akan terjadi. Nak raya ke tak raya ke, sakit ke, mati ke, lama ke, ICU ke, apa ke. Semua ini sudah terpeta oleh Allah. Sebab itu sekali lagi pada Umi pesankan jaga hubungan dengan Allah sekental-kentalnya. Supaya perjalanan melalui COVID yang bahaya ini. Kerana beritanya sangat bahaya, beritanya sangat menakutkan. Kisahnya kisah sedih, kisahnya kisah pilu. Walaupun ada kisah yang menarik, tapi kita banyak dikemukakan dengan kebimbangan, keraguan dan keraguan. Bertambahnya COVID itu menimbulkan rasa bimbang yang sangat tinggi. Maka kami pesan pada semua anak-anak, pesan pada semua jemaah, like and share page Dewan Dakwah. Bagi sokongan, mudah-mudahan ruang ini menjadi ruang perawat untuk kita. Maka sekali lagi, tolong bangun kekuatan sesungguh-sungguhnya. Jangan ada sebarang bimbang untuk melaluinya pada yang sudah, pada yang sedang, pada yang akan. Laluilah ia dengan penuh rasa tenang. Kerana inilah sentuhan kekasih teragung kita. Untuk menguji sama ada kamu dekat atau jauh dengannya. Sama ada kamu berserah atau tidak kepadanya. Sama ada engkau bergantung kepadanya atau tidak. Sama ada engkau pasrah melalui apa yang sudah ditakdirkan. Sebab itu sekali lagi sabar merupakan modal terbesar. Kita tidak mungkin dapat sabar kalau kita tak rasa dekat dengan Allah. Kita tak mungkin rasa sabar kalau kita tak ada ilmu tentang sabar. Kita tak mungkin rasa bahagia melalui COVID kalau kita tak ada ilmu tentang COVID. Maka bacalah dari mana-mana internet, dari mana-mana media massa. Supaya bila kita tahu, kita dapat bertindak secara betul. Kita dapat bertindak secara tepat dan secara cepat. Supaya dia tidak terus lama tinggal dalam tubuh kita. Tidak lama tinggal dalam darah kita. Sebab itu sekali lagi, di samping menjaga SOP yang ada, menjaga kesihatan sama ada fizikal, mental, emosi dan spiritual merupakan modal terbesar. Sebab itu spiritual ini kadang-kadang dianggap remeh.
Sebab itu kalau kita tak pergi masjid, bermakna kita harus buat di rumah. Kalau kita tak berjemaah di masjid, kita harus buat di jemaah di rumah. Kalau kita tak dapat kuliah di masjid, tolong dengar YouTube yang ada. Kerana sentuhan membina hubungan dengan Allah secara kental ini modal nombor 1 untuk kita melangkah terus dengan penuh yakin bahawa setiap yang berlaku adalah yang sudah ditakdirkan Allah. Jangan ragu-ragu pada anak-anak. Kalau boleh buat SOP, buat SOP. Kalau buat pengasingan, buatlah pengasingan. Kalau buat karantin, buatlah karantin. Umi sudah diberikan surat pengesahan tidak perlu karantin. Namun begitu tetap jaga supaya kita sama-sama dapat merasakan nikmatnya hidup yang sekejap ini lagi. Hargai hidup ini, hargai hidup ini. Penuhi masa-masa yang ada sama ada di karantin. Sebab masa karantin sangat membosankan kalau tidak ada ruang. Tidak ada kerja, tidak ada aktiviti yang dibuat. Itu Umi bersyukur waktu karantinnya adalah satu ruang yang sangat hebat untuk kita kembali membaca ke dalam diri. Siapa aku selama ini? Apa yang sudah aku lakukan? Apa hasil yang akan aku dapat? Bagaimana Allah melihat aku? Maka bila banyak kita bertaruh dengan diri sendiri, bila banyak kita membaca siapa diri kita, maka kita akan dapat tenang setenang-tenangnya. Kita akan dapat melalui seluruhnya dengan penuh rasa yakin bahawa di hadapan ada harapan yang sangat baik. Sama ada harapan itu untuk hidup di dunia atau harapan itu untuk berangkat berjumpa Allah. Inilah impian seorang beriman. Inilah impian dan hajat cara menghadap ujian Allah. Ubat merupakan satu daripada proses. Tapi bukan sebagai penyembuh, yang menyembuhnya Allah. Makanlah ubat, ambillah ubat. Sebutlah nama Allah banyak-banyak. Serahlah hasilnya kepada Allah. Jangan serah pada doktor. Jangan serah pada ubat. Serah pada Allah. Baca Quran. Jaga solat. Jaga wuduk. Kerana semua ini adalah modal-modal besar untuk Allah angkat kita terselamat daripada menjadi mangsa. Jangan sombong kata aku tak kena. Jangan rasa kuat kerana aku sehat. Jangan rasa aku selamat sebab aku dah buat semua. Jangan rasa kita tak kena. Jangan. Kerana yang bagi kena itu adalah Allah. Bukan pilihan kita. Aku jalan sana, jalan sini, tak ada kena pun jangan. Tak perlu jalan kalau untuk kena. Maka sekali lagi, mari kita sama-sama balik kepada ilmu. Mari kita sama-sama balik pada mengendalikan diri. Kerana nilai diri kita bukanlah pada sakitnya. Nilai diri kita adalah pada iman kita. Pada akhlak kita. Pada iman kita dan akhlak kita dengan Allah. Kerana akhlak yang baik itu adalah kunci pada kebahagiaan. Akhlak yang baik itulah modal untuk kita dapat duduk bersama Rasulullah. Akhlak dan iman yang baik itulah untuk kita dapat sampai ke telaga Rasulullah. Minum air dan masuk syurga bersama Rasulullah. Sebab itu kata dia, Rasulullah kata dalam hadis, tidak pernah aku beritahukan kepada sekalian siapa orang yang dapat duduk denganku pada hari kiamat. Mereka adalah orang yang paling baik akhlaknya. Orang yang paling baik akhlaknya adalah orang yang paling baik ilmunya. Orang yang paling baik dengan Al-Quran. Orang yang paling baik menjaga Rasulullah. Orang yang paling baik, ya Allah. Orang yang benar-benar merasa nafsunya tidak menjadi raja kepada kehidupan. Siapa yang menjadikan nafsunya raja, maka jauhlah dia dengan Allah. Jauhlah dia dengan Rasulullah. Sebab itu sekali lagi bangun kekuatan. Nafsu itu adalah satu potensi yang sangat unik. Yang ada kekuatan positif dan negatif. Nafsu, ya Allah, berbentuk berbagai-bagai. Ada dalam bentuk naluri, dalam bentuk nasib niat, dalam bentuk vision, dalam bentuk impian.
Maka sekali lagi, nafsu berada di dalam diri. Di dalam diri, maka kekuatan. Kebanyakan nafsu dia menang kerana dia berada di dalam diri. Sedangkan bisikan-bisikan syaitan hanya ada di luar diri. Jangan sampai tergabung, ya Allah, dorongan-dorongan nafsu-nafsu yang jahat. Ya Allah, sebab sejauh-jauh sejahat-jahat. Ibn Abbas mengata sejahat-jahat musuhmu ialah nafsu. Nafsu kamu sendiri yang berada di antara dua rusuk. Maka nafsu ini akan menjadikan kita sesat sesat-sesatnya, ya Allah. Maka nafsu perlu diurus. Nafsu perlu dibaiki. Maksud diberi akal, mesti ditambah ilmu. Kerana tanpa ilmu, kita akan sesat. Sesat kerana kita tidak merasa bahawa Allah sangat dekat. Maka di bulan terbaik, di hujung-hujung, di akhir-akhir ini, limpahkanlah. Menangislah, sujudlah. Mohon dengan Allah semua kita. Sujudlah dengan Allah untuk Allah angkat segera-gera di COVID ini dari negara kita. Untuk Allah angkat dari keluarga kita. Untuk Allah angkat dari tanah air kita. Untuk Allah angkat dari semua orang mukmin. Supaya orang mukmin benar-benar mampu. Supaya itu kita punya kekuatan yang sangat hebat. Kalau mengikut para ahli salaf kata apa? Sesungguhnya ya Allah, dunia ini dicipta untuk anda sakit dalam hidup. Kerana apa? Dengan sakit untuk melatih kita bersabar tanpa batas. Maka sakit adalah satu dari pemberian. Sebab itu ada sakit dan ada sihat. Ada bahagia dan ada sedih. Orang beriman banyak sedih. Lalu Allah selitkan air mata di bawah pelupuk matanya. Allah selitkan air mata di bawah pelupuk mata orang-orang beriman. Supaya dia mampu mengawal, mengendalikan sedihnya dengan air mata ini. Maka sakit dan sihat adalah susah dan mudah. Siap kita akan jumpa kehidupan ini. Maka sabar itu sangat perlu. Sangat-sangat perlu. Di dunia. Karena di akhirat nanti, di syurga nanti tak perlu sabar lagi. Maka sekali lagi, pesanan dari salaf kata apa? Para salaf kita. Sesungguhnya dunia ini diciptakan untuk anda sakit. Dan hidup itu sakit dalam hidup untuk melatih kita bersabar. Bersabar tanpa batas. Bersabar tanpa batas. Maka bila kita bersabar tanpa batas, kita ada ubat yang paling baik namanya wahyu yang sentiasa dijaga oleh Allah. Tapi sayangnya kita tidak memanfaatkan wahyu terbaik ini. Maka mari sama-sama kita bermunajat dengan Allah. Mari sama-sama kita tunduk dengan Allah. Mari kita sama-sama beringin dengan Allah. Agar kita mampu untuk cinta dengan Al-Quran dan Rasulullah. Cinta dengan apa yang dibawa oleh Rasul. Cinta apa yang dipesan oleh Al-Quran. Mudah-mudahan dengan cinta ini, kita dapat keberkahan walaupun dalam sakit, tapi berkah. Walaupun dalam sakit kita dapat nikmat. Dalam sakit kita dapat hikmah. Yang mengajar kita banyak perkara.
untuk merasa betapa kurangnya kita, betapa sikitnya amalan kita, betapa banyaknya dosa kita, betapa besarnya cinta Allah. Tanpa mengira siapapun kamu dibekalkan sakit untuk diterima ibadahnya, untuk diterima ampunannya, untuk kita mengaju kepada Allah. Merasa tidak ada kuasa terbesar dan teragung selain ini. Maka itu saja yang dapat dikongsikan. Kami panjatkan kesyukuran setingginya ke hadrat ilahi kerana memberi kesempatan kedua untuk masih dalam keadaan sihat balik selepas COVID. Dalam usia yang begitu genting, namun begitu Allah tetap bekalkan ruang untuk kita sama-sama berusaha membaiki diri, membaiki hubungan dengan Allah, membaiki hubungan dengan Rasul, membaiki diri dengan Al-Quran. Mudah-mudahan semua penawar ini akan menjadi penawar terbesar, penawar terbaik untuk kita melawan apa yang sedang dibekalkan Allah kepada kita. Untuk kita menerima sentuhan Allah ini dengan penuh santun. Untuk kita menerima pemberian Allah ini dengan penuh hikmah. Untuk kita benar-benar berusaha menjadi hamba Allah yang benar-benar dekat dengan Allah, taat dengan Allah, takut dengan Allah, rindu dengan Allah, dan akhirnya berimpian untuk masuk syurga Allah, insyaAllah. Jadi sampai di sini dulu. Terima kasih banyak. Jangan lupa like and share page Dewan Dakwah untuk kita terus berkongsi ilmu dan kekuatan. Mudah-mudahan para menonton dapat sedikit maklumat dan pengalaman bagaimana mengendalikan diri ketika dimasukkan Allah menjadi masa COVID positif dan bangun sebagai seorang hamba Allah yang beriman. Kita ada sama ada kita bangun di dunia atau bangun di akhir. Bangunlah kekuatan. Tidak ada penawar terbaik selain penawar dari Allah. Tidak ada pertolongan terbaik selain pertolongan dari Allah. Tidak ada kehidupan yang baik sekali. Tidak ada kehidupan dengan Allah. Maka bangunkanlah warna-warna kehidupan dengan Allah dan Rasulullah. Semoga kita dalam keadaan benar-benar teruji ini tetap dalam keadaan beriman, dalam keadaan sabar, dalam keadaan pasrah, tawakal kepada Allah. Sekali lagi, mohon nyusun 10 jari mohon ampun dan maaf atas apa yang tak kena di mata dan di hati yang cantik hadiah dari Allah. Yang tak cantik itu kelemahan sendiri. Sekali lagi terima kasih atas usaha ini, mudah-mudahan dia menjadi ibadah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Selamat berpuasa, selamat beribadah, selamat bermunajat. Mudah-mudahan malam-malam terakhir Ramadan kita merupakan malam yang terbaik diselimut dengan syurga, insyaAllah. Amin, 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 ya Rabbul Alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim.